ayat ke-19 Ustaz. Yes, awalam yarau ila at-tayri. Wah, cubaan ni Ustaz. Memang saya belajar ni dengan Ustazah Najwa ni berkali-kali, berpuluh-puluh tak dapat. Tak apa, insya-Allah. InsyaAllah. Saya Akan baca, berkat insya-Allah. insyaAllah saya baca yang peringkat perlahan. Okey. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yarau ila tayri fawqahum saffati wa yaqbidn ma yumsikuhunna illa rahman innahu bikulli syai'in qadir. Alhamdulillah. 19. Saya doakan malam ini sebab ianya telah direkodkan, ianya jadi saksi. Kita jumpa 3 bulan ke hadapan. Apa beza dia, insya-Allah. Masya-Allah. Masya-Allah. Kita jumpa 3 bulan depan ni. Ni sebab semua benda ni adalah rekod. Masya-Allah. 3 bulan nanti kita tengok, kita hantar video yang lama dengan video yang baru. InsyaAllah ada perubahan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya Maimunah binti Abdul daripada Singapura, area Yishun lah. Jadi kalau siapa yang dah tahu ke Singapura tu, tahulah daerah mana Yishun. Banyak kan saya berkongsi dengan Ustazah Najwa pasal itu dengan spontan. Bila perkara yang terjadi ke atau ada soalan ke, dengan spontan saya akan berkongsi dengan dia lah. Tapi memandangkan apa yang dah dikasihkan guideline ni, jadi saya cubalah. Yang kelakarnya padahal kita ni umur semua dah peringkat dah dekat senja, tapi dipanggil Kak Munah macam semuda gitu. Masya Allah. Umurnya berapa? Dan nak masuk 60 sen. 60 sen. Ustaz bayar anak saya nombor 3. Ustazah Najwa bayar anak saya nombor 4. Lepas tu dia panggil Kak Munah macam kelakar gitu. Masya Allah. Sebenarnya Kak Munah ni orang kata tu kita family bukan calang-calang jugalah, pasal atuk tu kira imam, habis keadaan kita memang keadaan bagian Al-Quran. Tapi yang sedihnya kita ni that time memang tidak diterapkan lah. Macam keadaan kita tidak diterapkan. Walaupun kita duduk kampung tapi tidak dekat dengan masjid, tapi tidak macam orang kata tu terlalu dipaksa. Jadi macam kita ambil ringan lah. Ambil ringan. Jadi bila sekolah rendah pun, sekolah rendah saya tak tahulah kenapa dengan Al-Quran ni ataupun dengan bila belajar agama je, macam kalau boleh nak cabut. Macam tak nak dekat lah. Kalau ustaz tu sampaikan, dia tahu dia saya kalau masuk kelas je mesti dia cari saya dulu. Saya kadang-kadang sebanyak bawah meja. Tapi saya tak tahu kenapa boleh jadi macam kita sekali. Jadi bila sampai ke besar, saya masa masuk sekolah menengah, kita pun memang that time kita sekolah Melayu. Orang kata tu dalam bahasa, kebanyakan dalam bahasa Melayu, cuma kalau Inggeris memang bahasa Inggeris lah. Kita ada kelas agama. Tapi bila kelas agama tu, bila dia adakan macam tulisan bahasa Arab ke, tulisan Al-Quran ke, saya jarang nak tulis sebab saya tak tahu huruf dia macam mana nak betul, saya tak tahu. Jadi kebanyakan yang tolong saya kawan saya lah. Jadi dia lah buat impresi dengan saya. Saya cakap kenapa dia boleh buat, saya tak boleh buat. Tapi itu pun memang masih lagi tak nak belajar lah. Saya pun tak tahu kenapa. Jadi masa time yang kita dah sekolah, dah itu semua, jadi masa kita dah berkahwin lah. Masa kita berkahwin, masih lagi dengan Al-Quran ni tidak pasal kita punya family tidak orang kata tu bukan environment Al-Quran lah. Jadi kita ni ambil sekali lalu. Bila cuba baca, tapi semayang tak semayang. Semayang memang kita tidak tinggalkan. Kita tetap, cuma bacaan tu itu yang kita pelik. Bacaan kita tetap dengar dekat diajar. Pasal kita pergi kelas agama, jadi kita belajar depan macam gitu. Cuma kita tak ambil
orang kata tu tidak terapkan lah, tidak betul-betul pegang. Itu kita pun tak tahu kenapa. Jadi masa dah berkahwin, bila ada anak, satu tu memang ada ada kesadaran, tapi tetap masih juga tidak kita pegang. Kita belajar bukan calang-calang juga dengan guru-guru kan. Guru-guru semuanya bagian kari-kari Singapura, guru-guru kari semua kan. Tapi tak tahulah kenapa mungkin agaknya memang memang tidak diterapkan, tidak itu. Jadi saya pun dengan Al-Quran just orang kata tu sekali lalulah. Ada kata tak ada gitulah. Itulah saya masa time dulu. Tapi masa time yang pada tahun 2000 tu bila saya datang belajar, memang kita setiap kali tu memang di masjid, masa time ajar hantar anak sekolah, memang di situ ada apa nama ni, ada belajar kelas agama lah, kelas agama, kelas apa-apa semua kita belajar. Jadi satu hari tu ustaz tu tanyalah sesiapa yang ada nak mengajar ke apa. Dia cakap okey, saya cuba. Jadi dapat belajar. Jadi bila dapat belajar tu, yang peliknya tu saya ditugaskan, walaupun kita ajar nursery, kindergarten 1 dengan 2, kita tetap kena ajar budak Iqra. Tapi sedangkan yang kita ni tidak tahu, bukan tak tahu, tahu tapi sebutan tu kurang mahir. Jadi memang jarang hantar kita lah pergi mana, pergi kursus ke, pergi apa tu semua kita ikuti, kita ikuti. Tapi yang herannya juga tu masih lagi tak ada, orang kata tu Al-Quran tu masih lagi macam sekali lalu gitulah, tak betul-betul macam sekarang ni yang kita pegang teguh. Belum dapat hidayah minat. Betul, tak ada minat. Orang kata tu pasal kita belajar di dalam mengajar di dalam masjid dan belajar pun di dalam masjid. Jadi orang kata tu kita mesti tahulah dalam hukum-hukum ini semua kita tahu. Padahal tak. Padahal kita just setakat kita pergi mengajar sebab apa, itulah salah satunya kurikulum kita punya mata pelajaran kita, mesti kita nak kena ajar, baca doa tu semua kan. Jadi kita suka ke tak suka, kita mesti tetap kena belajar. Itu kita masih dululah. Tapi masih lagi belum lagi orang berminat. Anak saya sendiri yang kecil tu pun saya hantar pergi sekolah agama, saya masih lagi juga tidak berminat. Cuma mungkin pada saya lah, mungkin agaknya kalau dia belajar dengan Pak Luar, pasal kita kurang ilmu, kita jahil dalam ini, jadi mungkin dia dapat luar lah. Itu saya macam serahkan bulat-bulat pada luar. Saya rasa tersentak tu masa time yang 2011 tu tetap saya ambil keputusan belajar, sambung sijil pelajaran. Pun tempat Singapura ni pun calon-calon juga, saya ambil bahagian pergas. Pergas ni adalah bahagian agama juga. Cuma satunya pun dia ada ajar tajwid, ada ajar apa tu semua, tapi masih lagi kita ambil ringan. Tapi yang bahagian pelajaran semua saya ambil. Tapi bahagian tajwid ambil juga, tapi pada saya kan kita dah tahu apa makhraj huruf, dah tahu, itu cukup lah. Padahal bila kita selidik balik semula apa yang kita belajar sekarang dengan Al-Mukhlisin dengan yang kita belajar dulu, Masya Allah, jauh bezanya. Dan saya tersentak masa time yang saya kena accident pada tahun 2015. Yang saya tak sangka 2015. Okay. Yang saya tak sangka Allah masih sayang pada saya. Saya diuji, memanglah kalau nak ikutkan betul-betul memang saya dah innalillah. Sebab apa? Masa that time saya nak pergi kerja malam, saya kita naik motor kan. Tapi saya dilanggar oleh taksi, dia langgar di taksi, dan saya tak tahu, tiba-tiba macam saya hitam. Terus saya memang tak sadar, memang orang kata kena memang tak sadar, dah dibawa
dah dibawa ke ambulan ke apa tu semua. Jadi bila saya cuma sadar, bila dia sadar, dia kejutkan saya sama ada saya hidup atau tidak. Jadi yang cuma saya perasan, saya sadar balik, dia cakap jangan kacau, saya nak tidur balik. Pasal apa? Saya rasa diri saya ni di tengah swimming, tengah mandi laut. Sebab sejuk aja. Padahal rupanya dalam aircon, dalam apa, dah tiba 4 watt, dah tiba inilah watt apa ni, emergency watt tu lah. Jadi saya memang tak sadar, memang tak tahu apa-apa cerita pun. Bila kesudahannya tu dah 2 hari kalau tak silap saya baru sadar. Itu pun saya tak tanya dengan anak, tak tanya dengan sesiapa, cuma diorang tanya saya mengucap ke apa ke, saya cakap jangan kacau, saya nak tidur. Saya nak macam nak relaxkan diri lah. Rupa habis dia katalah apa ni, Mai you ni tau, sadar kawan-kawan pergasa, kawan-kawan yang belajar apa ni, yang tempat belajar ni datang lawat, dia kejutkan, suruh saya mengucap ke, suruh saya apa tu semua. Saya kan saya tak boleh, saya nak tidur. Jadi tidur je. Jadi bila masa time yang saya betul-betul sadar, dalam seminggu tu masih dalam ward juga. Allah nak kasih, saya memang 1 minggu tu saya tak tengok muka saya. Kalau kau tengok pun memang naik takut lah. Sebelah muka saya ni, sebelah memang orang kata tu, kalau nak ikutkan betul-betul memang jatuh. Muka saya ni jatuh sebelah, mata saya, sebab saya punya cermin mata termasuk dekat-dekat dengan urat bahagian mata. Jadi kalau masa that time orang kalau tengok saya akan tiba-tiba menangis. Padahal urat saya yang sebelah ni memang orang kata dah rosak. Kalau nak baiki pun tak boleh operation sebab tu dia urat. Jadi urat tu terkena pada bahagian mata. Jadi kadang-kadang mata saya blur-blur, kadang-kadang mata saya okey, gigi saya pun sama. Tapi saya cuma bersyukur sekarang Allah dah kasih saya nyawa yang kedua, dan saya berfikir balik kenapa Allah hidupkan saya semula. Jadi daripada situ saya bertekad balik semula, saya nak cuba belajar. Tapi pada tahun yang 2015 ke masuk 2016 tu saya terpaksa berhenti kerja sebab kekuatan saya dah tak boleh. Sebab that time saya kerja sebagai warden, kira warden apa ni, penjaga rumah kebajikan dengan budak-budak yang terlalu baik maknanya budak-budak nakal lah. Jadi saya dah tak sanggup kerja sebab saya kena lari, kena turun naik. Jadi keadaan tu tak, jadi saya ambil keputusan apa yang kita perlu buat sekarang. Tapi masa Al-Quran ni masih lagi, sebab saya tengah cari juga sesiapa yang saya ni. Saya dah cuba cari tapi satunya belum ada kepuasan. Saya dah dapat tempat apa nama ni, lagi diorang belajar, ada Moodle, ada apa tu semua. Tapi tak tahu kenapa masih lagi belajar daripada A sampai ke Z. Cuma belajar tapi tak faham. Cuma yang kita tahu faham yang panjang pendek dia, cuma yang kita belajar yang alif waw ya ai itu, yang lain saya tak berapa faham sangat. Duit jalan tapi sayangnya saya tak dapat ilmu. Bila dah habis muda, habis macam gitu. Dan juga saya cuba ambil apa ni, personal ni talaki saya pun sama juga. Itu pun saya dah berkongsi dengan Ustazah Najwa lah. Saya cakap kenapa diorang ada belajar apa ni, mengajar saya tapi tak dapat satu pun orang kata tu apa, baca gitu je. Tapi dia tak ada terapkan, ini baca panjang, ini baca pendek, ini gini. Tapi saya okeylah, baca je lah. Tapi tak dapat kepuasan. Tapi 1 jam orang kata lagi mahal lah harga dia kan. Tapi kerana ilmu saya teruskan juga. Jadi tapi memang Allah tu masih sayang lagi dengan saya, masih lagi berikan saya hidayah lah. Kerana konflik ni lah saya berjumpa. Sebelum saya berjumpa dengan Al-Mukhlisin, apa ni, saya sebelumnya tu saya ada belajar dengan artis salah satu juga di Pak Masjid apa ni, Singapore. Kita masih lagi berterusan sebab dia model by model. Jadi step by step. Pasal kalau saya nak mengajar pun saya kena ambil ARS under MUIS punya pengiktirafan. Jadi kalau saya nak ambil tu saya terpaksa ambil 2 lah. Jadi sana pun saya ambil, jadi saya terpaksa ambil lagi cari yang lain. Jadi bila saya ikuti, pasal kita tak boleh keluar.
kita tak boleh keluar. Jadi kita saya survey dalam Facebook. Jadi Facebook apa lagi saya dapat satu. Saya ingat saya dah ambil dia. Saya dah cuba kontak dia, tapi masalahnya satu, memang dugaan pada saya tak tahu macam mana saya nak transfer duit dengan dia. Saya nak suruh ini, saya selalu saya pergi Malaysia lah, saya akan bank in ke atau pergi transfer, tapi tak boleh. Jadi saya ambil keputusan, okey saya diam. Jadi bila satu kali tu masa kotak silap saya bulan Ramadan, bila saya ada satu kali saya ternampak Al-Muqsin punya ni, yang pertama sekali saya suka sangat masa time yang Ustazah Fatia punya slot lah. Saya suka dia punya slot, dia apa yang ini. Jadi saya cuba survey sekali tengok Ustaz punya time yang pukul 6.37. Saya tengok alamak Ustaz ni, sorry Ustaz ni macam garang. Sebenarnya saya takut orang-orang yang garang. Pasal kalau pengajar garang, saya terus mati. Saya punya tu terus mati. Jadi saya tak boleh nak move on. Jadi saya cakap mudah-mudahan tidaklah. Jadi bila saya survey Ustaz punya yang masa time yang tempat yang Ustaz naik kereta yang kat mana tu yang ada bunyi ayam. Yang waktu subuh kan Ustaz. Tu waktu subuh. Saya suka tengok tu sebab saya suka pemandangan dia. Jadi saya ikuti Ustaz punya program tu. Bila saya tak dapat ikuti, saya akan ikuti dia punya inilah rangkaman ke apa tu semua. Jadi saya cakap macam saya tertarik lah. Ustaz cakap gini. Saya cakap macam ni saya mesti nak berlelaki juga. Saya cakap saya nak berlelaki. Tapi saya kalau tak silap saya ada telefon ke atau saya mesej. Saya cakap saya kalau nak berlelaki saya nak yang perempuan Ustazah. Saya tak nak Ustaz, dia cakap. Saya takut sebab tu dah body kan. Jadi saya takut. Jadi saya nak Zainal sekali. Bila dia cakap Ustazah Najwa, alhamdulillah. Jadi saya cakap okey kita cuba dengan Ustazah inilah cakap. Tapi sebelum saya bertelaki dengan dia, saya bersyukur dipermudahkan, tapi saya bertekadlah kerana COVID ini saya dapat orang kata tu bertekad lagi. Ustaz selalu bercakap konsisten berguru. Jadi masa that time masa katalah bulan puasa juga, that time yang saya berkenalan dengan Kak Maya. Bayang kenal dengan Kak Maya sampai kita berjumpa dengan dia kan. Kita cubalah orang kata berdiskus pasal ni, tapi tak boleh, kita tak boleh jumpa sebab COVID kan. Jadi takut nanti apa-apa kita pula yang kena saman. Jadi kita paksa kita elakkan, cuma just kita call aja macam gitu. Jadi masalahnya masa time kalau kita nak bayar duit dia, itu yang masalah saya. Tapi alhamdulillah bila suaminya kawan dia kata tak apa, dia akan tolong pasal dia orang Malaysia, dia akan tolong. Jadi kita transfer duit pada dia, dia yang akan transferkan pada inilah Al-Muqsin. Itu pada saya dia berikan saya kesenangan untuk membayar kita punya fees kita lah. Itu alhamdulillah. Ni sekarang ni saya cuba untuk gunakan saya punya post office sendiri. Tu nanti Ustaz check kan semua ada dah sampai ke belum Ustaz. Itu. Jadi yang saya terpikat sangat tu cara Al-Muqsin ni, dia saya pun pelik kan, banyak itu apa makrak, sampai kan saya pun sampai naik malu sebab dah tua-tua gini baru harus tahu makrak tu apa. Jadi saya tanya dengan Ustazah Najwa, cakap Ustazah, saya ni tak tahu, saya ni tahu kosong. Dia tanya saya apa tu N, apa itu 9T. Saya nak jawab apa? Saya cakap saya tak tahu. Kalau Ustazah kasih tahu saya nun mati ke nun itu boleh tahu. Tapi kalau itu disebut pada 3 nun, saya tak tahu. Jadi alhamdulillah dengan kesabaran dia, dengan kecekalan dia dan sabar saya yang orang kata tu dah air umur ni dan makin senja ni, orang kata lembab lah. Saya lembab lah. Jadi saya bilang dengan Ustazah, tolong bantu saya, guide saya dengan cara perlahan-lahan dan berulang-ulang. Saya suka yang berulang-ulang. Saya tak faham, saya akan berulang. Jadi kata Ustazah, okey, tak apa. Nanti macam mana sekalipun. Tapi Ustazah banyak bantu. Apa-apa kan dia akan WhatsApp saya. Nanti dia akan kasih saya voice note ke apa ke. Itu yang banyakkan dia bantu saya lah. Okay. So macam Allahumma salli ala Muhammad.
apa yang perubahan yang Kak Mona yang berlaku dalam hidup selepas kata dulu kata tak minat, sekarang ni dah mula rasa minat tu. Apa perubahan? Masya Allah, Masya Allah. Yang perubahannya tu nampak sangat ketara. Ketaranya pasal apa? Satu, saya memang tak miss lah ikut apa ni Muhsin punya pukul. That time 6.30 dah tukar pada 7 lebih kan. Itu pun 7 lebih pun memang ujian bagi pada saya juga. Sebab itu time lah yang saya akan apa ni orang kata pergi sekolah cucu, hantar cucu kan. Balik late time. Jadi masa time itu saya kadang-kadang kalau tak dapat nak type, nak balas type tu itu sebenarnya tu atas motor. Jadi ada yang tak boleh saya type. Kalau masa saya ada time tengah berjalan baru saya akan reply lah, itu dia. Tapi yang paling seronok sangat tu bila dikasih macam apa nama ni huruf makhraj huruf, latihan makhraj huruf tu, saya suka bersama dengan cucu saya. Nanti dia akan dengar ustazah punya sebutan, ustaz punya sebutan. Kadang ustaz punya itu saya akan dia tengok, nanti sama-sama kita latih. Jadi ialah macam kita ni dia pasal dia muda, dia punya bacaan, dia punya sebutan orang kata tu senang. Kita ni ya Allah susah. Jadi saya yang ikut dia, bukan dia ikut saya yang ikut dia. Tapi sebab apa, dia muda, jadi makhraj dia tu tepat. Jadi bila sebut okey apa ni cucu okey ikut apa ni baca ni. Arti dia sebut syashi tu kan, syashi tu. Jadi dia sebut tu pada saya, Masya Allah, saya ni malunya, saya ni dah tua macam gini, sebutan macam dia punya tepat, Masya Allah tu lah. Sampai Ustazah Najwa minta dia punya rekod kan, dia cakap dia malu pula nak suruh rekod kan, dia cakap tak apa, nanti pelan-pelan nanti saya ni. Jadi saya suka latih apa yang dia ajar tu di mana sajalah. Saya di atas motor ke apa ke, selalu kalau saya nak kasih itu, Ustazah selalu cakap, kenapa berangin cik tempat ni? Oh ni tempat tepi laut. Sebab kadang kita nak ambil impresi kan, kita nak ambil orang kata tu mood. Jadi kadang-kadang kita pergi laut, kita tengok environment laut, air laut. Jadi itu yang buatkan kita bawa Al-Quran, bawa apa yang dikasih homework. Cuma saya kadang-kadang tak dapat apa yang Ustaz kasih suruh buat tu, saya tidak ini, tapi saya kasih pada Ustazah Najwa lah. So dia checkkan everything semualah. Tapi Ustaz yang saya suka sekali buat cerakin. Pasal apa buat cerakinnya tau? Dulu kita belajar satu ustaz diorang tidak guru-guru tidak terapkan satu ayat tu macam mana dia buat cerakin, tak macam mana Ustazah Fatihah ajar macam mana dia cerakin gini. Jadi bila saya praktikkan, dia cakap kalau macam gini senang. Sampaikan sekarang ni saya teringat yang mulut buaya tu kan, taruh mulut buaya. Oh ya, pasal mulut buaya memang betul Ustaz. Bila cakap ni nak sebut ni macam mana arah titik dia, mana arah ini, kadang-kadang kita bila baca kita tersalah. Jadi sampai sekarang alhamdulillah lah, bila kita tak faham ni ustazah okey, dia kasih homework. Tak faham, you cari ini, okey, cik cari tahu satu page ni, cari ada tak mulut buaya kat situ. Lepas tu kasih tahu dengan saya. Alhamdulillah Ustaz, sekarang kalau saya faham mulut buaya macam mana letakkan dia, macam mana gini. Alhamdulillah tu semua dia dah faham. Sekarang ni yang masalah saya ni memang orang kata tu saya memang sentiasa selalu untuk impresi saya adalah sentiasa berikrar yang saya mesti berkonsisten berguru sehingga akhir hayat. Itu yang saya pegang semasa kita sama-sama dengan Waqiah Magnet Rezeki. Itu yang saya pegang betul-betul sampai sekarang Ustaz. Alhamdulillah. Okay, so apa cita-cita ataupun matlamat yang Kak Mona nak capai sebelum menuju ke alam kubur bersama dengan bimbingan Al-Mukhlisin? Masya Allah, banyak Ustaz. Yang pertama, saya punya impresi saya. Okey, walaupun saya belum ni. Ustaz nampak saya punya buku, cantik kan? Ni. Okey, wasiatku untukmu.
Ini lagi satu ni, jejak soleh. Ni betul kita kan nak pergi bulan 1 janji nak pergi apa? Kita nak khatam Pak sana kan. Itulah ingat nak bawa buku semua ni, nak suruh semua sign kan. Yang ini ustazah ni Iqra belajar sampai muntas. Lagi satu lagi special ustaz. Ini ustaz mesti terperanjat ni. Allahu akbar, mandi dia. Okey. Ini memang sentiasa kita ada. Wasiatku untukmu, rekod bacaan Al-Quran. Ustaz ingat yang bawah-bawah ni? Nampak tak? Tak nampak lah. Tak nampak. Dia Ada tulis, gambar? Ada gambar? ada gambar tapi saya tak nampak. Boleh ambil hantar gambar? Okey, boleh. Ini kan pengajar Quran online, banner generasi Ulul Albab Circle. Yang apa ni, Ustazah Najwa minta gambar saya. Ini ada Kak Ija. Ni ada Kak Ani. Okay. Ramai ni. Jadi Ustaz, ini impresi saya Ustaz. Nampak. Ini yang gambar saya. sebelum ni. Ya, saya. Ini sentiasa memang saya nampak. Jadi ini impresi saya. Jadi saya sentiasa adakan tepat depan jadi untukkan motivasi saya sendiri. Allah. Okay, so selain daripada tu, the last one, apa tip ataupun nasihat untuk Kak Mona sendiri dan untuk sahabat-sahabat dalam ni dengan Quran? Masya Allah. Kalau memang betul kata yang kalau tidak silap yang siapa nama yang Rini ya. Memang betul. Ego ketepikan. Memang kita ni selalu leka, lalai. Orang kata tu memang kalau kata kita ada sekejap. Kalau sekejap tak akan jadi. Jadi kita mesti kena pegang kuat-kuat. Jadi kalau motivasi kita apa saja. Kalau kita tak boleh baca, saya selalu gunakan yang ustaz ada kasih kita apa nama ni bacaan Al-Quran melalui Al-Muqri. Tak silap Al-Muqri ke apa? Yang saya bagi. Ya. Murattal. Kalau tak silap saya, itu kita ikuti sampai saya pun ikut bila ustaz suruh baca yang Fatihah mengikut itu, saya selalu beri pada Ustazah Najwa suruh tolong disebabkan. Lepas tu saya tukar pula dengan ustaz yang lain pula lah. Jadi ustaz yang bacaan tu saya tak ambil itu pula, saya ambil yang lagi satu. Ada satu. Itu bacaan dia boleh tahan lah, tidak terlalu cepat, tidak terlalu lambat. Jadi saya ambil itu. Tapi yang saya suka sangat ni, kalau belajar dengan Al-Muqri sini, satu pertama cerakin, ilmu fawasil, 6 item, sebutan latihan makhraj huruf tu, itu yang perlu kita fikirkan. Sebab apa? Bila saya perhatikan yang lain-lain, banyak yang tak ada cerakin. Banyak yang tak ada cerakin. Yang ilmu fawasil pun tak ada. Nak item pun tak ada. Susah je orang gila benda ini. Tapi pada saya lebih baik ikutilah saya ni. InsyaAllah Ustaz, mudah-mudahan kan doakan saya lah. Memang sekarang pun kita diuji pun dengan keadaan jantung saya kan tak berapa bagus, dengan kita punya dengan pernafasan kita. InsyaAllah mudah-mudahan kita jangan lepas daripada Al-Quran. Itu saja. InsyaAllah saya doakan. Sebelum itu kita nak badi buat orang kata apa? Inspirasi. Sambil-sambil kita buat inspirasi, kita lawan yang ni. Allah sallallahu sayyidina Muhammad. Sama dapat seorang student. Okey, nampak? Kita lawan yang ni. Saya nak Allahumma salli Muhammad. Nama apa ni? Kak Mona. Lawan. Saya. Lawan yang ni. Ni Kak Ni punya ni. Sorry Kak Ni Kak Ni punya ni ada 10 buku. Saya doakanlah. Itu buku dia 5. Okey. Ni buat apa nama? Biar kita kata kita ada satu tempat yang menjadi apa? Saksi. Ya. InsyaAllah. Biar kita jadi ada saksi.
Sebab itulah masa cerita dekat Kak Mona sebelum ni, kita dah ada wasiatku untukmu dah lama dah. Sebelum ni nama wasiatku untukmu saya sebut dia sebagai rekod bacaan. Rekod bacaan yang mana Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Umi Asia di antara orang yang lama, dan juga Kak Zain boleh tengok semalam hari Khamis Hari Khamis yang mana Kak Zain tunjuk dia daripada bulan 11 2015 dia tunjuk bacaan dia. Itu jadi saksi, dan alhamdulillah kalau nak cerita tentang Umi Asia, saya pernah push dia sehingga dia boleh baca sehari 3 juzuk. Masya-Allah. Pernah baca sehari 3 juzuk. Umi Asia nanti get ready next time lah, insya-Allah. Dia dah banyak kali saya minta dengan dia kata dia malu. So tak ada masalah lah. Dia duduk depan je. One to one dengan saya. Dia di antara student yang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, yang macam Kak Mona, macam Kak Ni dan student-student yang lain yang jenis buat nota. Kak Ijah, memang orang kata di antara student yang kita kata kenapa saya datang kat inspirasi. Daripada inspirasi ni, kalau saya bercerita sendiri, dia akan jadi shock sendiri. Tapi kalau dengar daripada orang sendiri, dia akan jadi inspirasi. Macam saya dah rasa nampak macam Kak Mona kata betul kata Kak Rini. Macam Kak Rini pula dia kata betul kata Kak Zain. Macam Kak Zain kata betul kata Kak Ni. Kak Ni kata betul kata Kak Az. Jadi cerita dia ni dia bersambung-sambung, dan setiap orang akan ada inspirasi. Dan macam Kak Azhar sebut yang apa perkataan dia saya tak ingat yang kata English dia tu, sangat kagum. So perkataan kagum itu adalah memberi inspirasi. Adore. Adore maksudnya kita rasa kagum dengan benda ni. Kenapa perlu tunjuk? Ini dipanggil sebagai ilmul yaqin, ainul yaqin. Tengok mata. Kita tengok dengan keyakinan. Kemudian barulah dia pergi kepada hakul yakin. Hakul yakin macam mana nak datang hakul yakin? Anda kena buat sendiri. Anda kena buat sendiri, dan kamalul yakin kena rasa sendiri. Ilmul yakin, ainul yakin, alqul yakin dan kamalul yakin. Dan saya nak share dengan anda semua, Kak Mona ni dia tak dapat nak tulis orang kata apa yang nak di-share melalui telefon. Tengok dia tulis. Dia sanggup tulis dengan kertas. Habis orang kata kalau orang zaman gawe dulu berkasih-kasih tu tulis tulis nota pula. Tulis apa? Tulis surat cinta ke. Jadi apa yang nak dikongsikan, alhamdulillah ianya jadi saksi. Dan kenapa sebelum Kak Mona baca tu, Kak Mona tulis, saya suruh Kak Mona baca dulu sebab saya nak jadi saksi 3 bulan ke depan Kak Mona bukan bacaan seperti sekarang. Masya-Allah, insya-Allah, amin. Itu doa saya. Amin, insya-Allah. Kalau saya sebut, saya nak cerita di antara kelebihan yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada saya. Apa yang saya sebut kebanyakan jadi kenyataan. Cuma masa je. Apa yang saya sebut, sebabnya di antara yang saya dapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan bagi kekuatan kepada saya untuk bertahajud. Apabila Tuhan bagi kekuatan kepada saya untuk bertahajud, itu di antara Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, di antara sebab kenapa setiap kali apa yang kita sebut ia jadi kenyataan. Jadi tahajud ini bukan cerita tentang koci jam, bukan cerita tentang bagaimana Allah beri hidayah dekat kita. Macam Kak Mona cerita tadi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lalu je apa Quran daripada kecil sampai sekarang baru Tuhan buka hidayah. Hidayah itu bukan mudah. Dalam keadaan kata keluarga dengan dah mengajar Quran, tetapi disebabkan apa? Hidayah Tuhan belum buka. Tapi nak ceritanya kalau hidayah tu dah buka awal, confirm Kak Mona tak jumpa dengan Ustaz Zul. Takkan jumpa dengan Ustaz Zul, takkan jumpa dengan Ustazah Najwa, takkan jumpa. Tetapi
Kenapa saya boleh jumpa dengan Kak Mona dan semua ni adalah kerana saya selalu sebut Allah SWT beri rezeki kepada saya jumpa orang yang soleh dan soleha. Jumpa pecinta-cinta Quran. Sebab tu saya always sebut cinta Quran, cinta Quran, cinta Quran. Dan the last one yang saya nak cerita, saya nak kongsikan dengan anda, dalam kita belajar Quran, dia ada adab dia, dan saya nak kongsikan pengalaman adab ini. Kalau siapa yang dapat perkataan sabar dalam belajar Quran, dalam berguru, dia adalah orang yang hebat. Sabar dengan guru adalah orang yang hebat. Guru itu adalah orang biasa, tetapi kata-katanya luar biasa, hatinya luar biasa apabila anda juga mengatakan diri anda nak mendapatkan ilmu yang luar biasa daripada seorang guru. Barulah benda tu dapat luar biasa. Seorang guru ilmunya berada di dalam dada, tetapi kalau anda tak tanya, dia tak keluar. Sehingga anda tanya apa yang sebenarnya anda nak, dia tak akan keluar. Jadi dia kena tanya. Itu adalah kelebihan guru, dia duduk dalam je, dalam hati, tapi kalau tak tanya dia tak jadi. Begitulah juga kita dalam berguru, itulah cara dia. Dalam berbimbing, kalau nak cerita tentang kesabaran, saya nak cerita tentang kesabaran. The last one, saya nak cerita orang yang, kenapa saya selalu sebut nama Kak ni, saya selalu sebut nama Kak Zah, saya sebut nama Kak Dini, Kak Ahas. Mereka ini di antara orang yang sabar dengan saya. Orang yang sabar dengan saya banyak, sebabnya dia terpaksa sabar dengan saya satu je masa. Masa saya memang kalau kata ganti-ganti tu biasalah. Kadang-kadang tak ganti langsung. Sebabnya apa? Masa. Tetapi nak cerita, kesabaran itulah yang melahirkan jiwa yang kental. Dalam berguru itulah yang saya lalui sendiri. Nak ceritanya, kalau Kak Ni ataupun siapa-siapa yang berguru, Kak Ni, Kak Ahas, Kak Dini ke, Allahumma salli ala Muhammad, nama Kak Zai ke, cerita tentang kadang-kadang tak boleh baca, saya dah lalui pengalaman tu. Sebab itulah anda dapat. Saya dah pernah pergi selama sebulan, ataupun kalau tak sebulan pun selama 3-4 minggu saya pergi jumpa Syekh daripada pagi sampai ke petang. Satu pun saya tak baca. Saya hanya duduk dan Syekh kata tolong pergi ambil ini, tolong pergi ambil ini. Saya pergi. Tentang kesabaran ketika kita berguru. Hatta sebelum sampai tahap sebelum saya nak balik, Syekh cerita aku nak apa nama ni, nak ejaz kau dengan orang Arab ni, boleh ke? Saya senyap. Nak ejaz ni maksudnya nak suruh saya kahwin di sana lah. Cerita dia. Nak suruh saya kahwin dekat sana sebab saya fikir saya nak duduk 7 tahun. Duduk Mesir saya nak duduk bukan 7 tahun, saya ingat saya nak duduk 10 tahun. Niat saya nak duduk 10 tahun, tapi Allah lebih mengetahui. Rupanya di sini mutiara saya yang saya nak bagi dekat anda semua. 3 tahun saya hanya belajar di Mesir dan saya nak balik dengan keadaan tergopoh-gapah. Gopoh-gapah nak balik cepat-cepat sebab kita terpaksa kena balik. Sebabnya apa? Di masa tu ada demokrasi dekat Mesir. So saya terpaksa balik dan saya balik. Dan Alhamdulillah masa tu tahun ketiga maksudnya saya dah habis. Nak ceritanya tentang tak adalah lagi nak bagi orang Arab ke, tak adalah. Kita nak ceritanya, kita niat kita nak duduk lama, tapi Tuhan bagi keberkatan apa yang kita belajar. Ada macam Kak Mimi cerita semalam, saya rasa sedih sebab terharu. Sebabnya junior yang dia cerita tu saya tak kenal pun siapa dia. Tetapi kenapa dia mengenali saya? Kenapa dia boleh kenal saya dan cerita tentang apa yang saya buat? Saya kata, ya Allah, saya tak kenal pun siapa dia. Itu adalah kelebihan yang Tuhan bagi, dan hari ini saya menjadi saksi untuk anda semua. Saya doakan segala usaha yang anda lakukan Tuhan nilai sebagai keberkatan seorang guru, insya-Allah. Okey, saya sudahi setakat itu dulu dengan doa. Saya ucapkan tahniah kepada Kak Mona
dan semua itu jadi saksi dan saya sangat hargai dengan kecantikannya, kemas tu. Ustazah dia kata apa? Kalah ustazah dia. Okey. Apa-apa kan insya-Allah memang semua student-student yang saya bimbing semuanya, kalau nak cerita tentang tim Al-Mukhlis ini, cara saya bimbing lain. Cara saya bimbing kalau menangis itu biasa. Tim Al-Mukhlis kalau nangis itu biasa. Kalau sakit itu biasa. Sebab kita nak jadikan dia luar biasa. Okey, itu saja.